Hai, assalamualaikum semua dan selamat pagi-pagi. Okay, so hari ni saya berada di Ceras Mall, Eco Ceras Mall. So now saya tengah mencari something. Okay, so tunggu je, lagi saya sambung balik. Okay. Alright, so now saya berada di Mr. DIY. So ada kerja kosong. Okay, kepada sesiapa yang nak mencari kerja kosong, boleh cari di Mr. DIY. Okay, boleh contact nombor di bawah, Farzana 016-3366-014. Okay, Mr. DIY. Alright guys, so now saya dah hampir pusing satu bangunan lah. Cuma tinggal tiga je belum lagi. Memang tak ada apa sangat kat sini, banyak kedai belum buka lagi. Tapi JC dah ada, Mr. DIY dah ada, Tea Life dah ada. Okay, so kedai makanan kebanyakan Cina punya. So, tu je lah komen saya. Okay, so saya sedang mencari kedai makan yang sesuai untuk saya, yang halal dimakan dan yang kenyang. So, jom lah kita cari. Nanti dia jumpa, saya sambung. Okay. Alright guys, so now saya berada di tingkat LG. Okay, di mana saya terjumpa Dunkin Donut. Dunkin Donut, lepas tu tadi saya ada jumpa Starbucks. Starbucks pun ada saya jumpa. Lepas tu apa? Brewhouse. Brewhouse. So now saya nak ke Minus pun ada, 7E pun ada. Okay, so saya nak pergi 7E jap. Saya nak try something ni. Kalau nak tahu apa benda, stay tune, tunggu sekejap lagi saya sambung balik. Alright, so apa yang saya nak try dekat 7E ialah ni dia, Ice Cream Salted Egg by 7-Eleven. Harga dia RM2.50. Ice cream Hashtag jom ice cream. Halal lah. Jangan kata halal pula. Okay, so jom kita jumpa. Nanti saya beritahu apa rasa dia. Alright guys, so ni lah dia ice cream salted egg by 7-Eleven. Tadi akak tu cakap ice cream ni memang sedap. Sedap gila dia cakap. Bagi dia cakap memang benda ni memang sedap. Dia kena makan lama-lama sikit, dia cakap dah dia rasa pedas-pedas sikit. So, jomlah kita try. Okay? Bismillahirrahmanirrahim. Okay? Rasa telur masa tu memang ada. Okay, so second bite. Boleh try ya. Sekejap. Tapi saya tak rasa lagi dia punya pedas. So kita try lagi ya. Ya. Besar juga rasa dia. Memang sedap. Besar pun dia. Dah nampak. RM2.50. By 7-Eleven. Anda semua boleh pergi try. Okay, kejap lagi kalau ada apa-apa yang saya nak bagi tahu pasal ice cream ni, saya sambung balik. Okay. Alright guys, so setelah saya menghisap, menjilat ice cream ni, saya ada dapat satu rasa pelik bila makan ice cream ni. Dia tiba-tiba jadi rasa macam perit-perit tekak sikit. Dia rasa macam perit-perit tekak sikit. Tapi okey. Cuma saya tak jumpa lagi rasa pedas yang agak 7E dia cakap tadi. So saya tak jumpa lagi dia punya rasa pedas. Okay.
nak cakap pasal Trust Mall ni. Okay. Dia tadi setelah saya jalan-jalan ni, sekarang ni dekat tingkat LG di mana tingkat ni banyak kedai makan. Tapi dia tapi dia. Tapi kedai makan di sini banyak yang kedai makan Cina sendiri. Banyak kedai makan sini Cina. Okey, untuk pengetahuan anda semua, KFC tak ada, McDonald's tak ada. A&W ada. A&W ada, tapi bukan dekat tingkat ni, dekat tingkat 2 saja atau tingkat 1. Okey. Masuk ke ni. Sini ada Old Town White Coffee belakang ni. Yang ni 7-Eleven. Depan sana My News. Starbucks pun ada. Sushi pun ada tapi tak tahu lah halal ke tak. Rasa macam tak halal pun. Kan? Lepas tu the rest kedai is banyak kedai Cina lah. Kan? Ada kedai apa? Ada gambar babi lah kat depan poster kedai tu kan. Apa? Apa macam. So, pasal aiskrim ni balik, anda semua boleh pergi try. Anda boleh try di semua cawangan 7E yang ada di Malaysia ini. Tak kira lah di mana, di Johor, Sabah, Sarawak insya Allah ada. Selangor, Kedah, Perak, Negeri Sembilan, Melaka, anda semua boleh try. Aiskrim Salted Egg by 7-Eleven. Okay, harga dia RM2.50 sahaja. Okay. Jom, awak semua tengoklah saya makan. Dah makan semua. So rating untuk es krim ni ialah 8 atau 9 per 10. Rating untuk es krim 7-Eleven Salted Egg lah 9 per 10. So anda di luar sana boleh cuba. Tak murah, tak mahal pun. Okay, sekali-sekala apalah salahnya kan. Korang beli Starbucks semua boleh pula. RM2.50 seperti ni, Salted Egg je pun. Okay. So, apa yang saya nak cakap pasal Trust Mall ni. Kedai dia tak banyak buka lagi. Kedai dia banyak kosong lagi. So, di situ coming soon. Tak tahu bila nak buka sepenuhnya. Dan betul lah, ada orang cakap kat saya tempat ni memang tempat Cina kot. Sebab banyak kedai Cina. Saya bukan nak resist ya, tapi ini apa yang saya dengar orang cakap dan apa yang saya nampak bila saya dah pergi sini. Saya nampak kedai Cina memang banyak. Okay. So, untuk Trust Mall ni, ikut Trust Mall ni bagi saya, kalau budak-budak muda kan, yang berwang-wang banyak, wang boleh petik daripada pupuk depan rumah tu bolehlah sebab barang kat sini boleh tanya juga lah harga dia. Mahal lah. Mahal sikit lah harga dia. Mahal juga lah harga dia. Okay, so mungkin sampai di sini saja video saya. Kepada yang belum subscribe, please subscribe my YouTube channel. Kepada yang dah subscribe, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Okay, sehingga kita berjumpa lagi di lain video. Assalamualaikum.